seterusnya kita akan beralih kepada yang berhormat Timbalan Menteri. Seterusnya, penolong Datuk Paduka Maharaja dari Istana Negara akan mempersilakan menghadap yang berhormat Timbalan Menteri Persekutuan. Seterusnya, dipersilakan yang berhormat Datuk Seri Abdul Rahman bin Mohamad, yang berhormat Datuk Seri Dr. Ismail bin Abdul Muttalib, yang berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ismail bin Haji Muhammad Said, yang berhormat Tuan Muhammad Shahar bin Abdullah, yang berhormat Datuk Mastura binti Tan Sri Datuk Muhammad Yazid, yang berhormat Datuk Seri Haji Ahmad bin Hamzah dan yang berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin. Yang berhormat Timbalan Menteri Kumpulan Pertama, mara ke singgasana. Terdiri daripada 7 yang berhormat Timbalan Menteri yang diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Rahman bin Mohamad, Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Rahman bin Mohamad. Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Rahman bin Mohamad, Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ismail bin Abdul Muttalib. Dan seterusnya, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ismail bin Abdul Muttalib, Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ismail bin Haji Muhammad Said. Dipersilakan Yang Berhormat Tuan Muhammad Shahar bin Abdullah. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Mastura binti Tan Sri Datuk Muhammad Yazid. Dan kita dapat saksikan Yang Berhormat Datuk Mastura binti Tan Sri Datuk Muhammad Yazid. Dititah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad bin Hamzah. Dan dipersilakan Yang Berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin. Dan seterusnya yang terakhir, Yang Berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa taulahi. Saya Abdul Rahman bin Muhammad. Saya Ismail bin Abdul Muttalib. Saya Ismail bin Muhammad Said. Saya Muhammad Shahar bin Abdullah. Saya Mastura binti Muhammad Yazid. Saya Ahmad bin Hamzah. Saya Zahri bin Zainal Abidin. Setelah dilantik memegang jawatan seorang Timbalan Menteri Persekutuan, dengan sesungguhnya bersumpah, bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi
melindungi dan mempertahankan perlembagaannya. Dan mempertahankan perlembagaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tawallahi. Saya Abdul Rahman bin Mohamad. Saya Ismail bin Abdul Muttalib. Saya Ismail bin Muhammad Said. Saya Muhammad Shahab bin Abdullah. Saya Mastura binti Muhammad Yazid. Saya Ahmad bin Hamzah. Saya Zahidi bin Zainal Abidin. Dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada mana-mana orang sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan saya ketahui sebagai seorang Timbalan Menteri Persekutuan kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan sewajarnya kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertuan Agong. Dengan khas oleh Yang di-Pertuan Agong.